Assalamualaikum. Selamat tengah hari. Apa khabar warga farmasi duyung? Saya Hazim Yizan. Okey, hari ni tengah hari ni saya just nak borak-borak uh, mengenai apa uh, ilmu kesihatan Eh uh, sorry, bukan ilmu kesihatan, ilmu usahawan. Ha, ah, okey. So, siapa yang sempat melihat saya uh, boleh like dan share iaitu tajuk yang saya nak cerita pada tengah hari ni ia ialah macam mana nak kekalkan momentum tim semasa PKP. Ha, sebab kita masih lagi dekat fasa PKP ni iaitu Perintah Kawalan Pergerakan dan saya percaya ada sahabat-sahabat yang sektor-sektornya dibenarkan untuk berurus niaga especially bahagian pembersihan, bahagian kesihatan. Lepas tu saya dengar ada lagi kerajaan kita dah bagi kepada hardware dan juga beberapa sektor lah yang orang kata essential sector. Ha, so, Uh, Poin yang saya nak cerita hari ini ialah macam mana kita nak kekalkan uh, Tim kita ni supaya kekal bersemangat Kekal nak meneruskan uh, berjuang bersama-sama dengan uh, syarikat Supaya apa? Supaya uh, uh, apa, bisnes kita ni lah Bisnes kita meningkat Sebab saya percaya semasa PKP ni ramai orang yang terkesan Sebab apa tahu Sebab uh, banyak yang mengalami kerisauan melampau banyak yang merasa panic attack sebab benda sebab apa sebab PKP ni kita tak pernah lalui. Benda ni macam saya pun dah 40-an dah ni. Ini adalah kejadian yang first time yang pertama kali yang berlaku dalam hidup iaitu mana kita kena duduk di rumah. Macam mana kita nak duduk rumah padahal kita ni biasanya perniagaan kita ialah di luar kita menghadap pelanggan tapi macam mana kita nak jadikan uh, apa uh, peniagaan semasa PKP ni okey so poin yang saya nak cerita hari ini ialah saya sebagai usahawan juga mungkin saya boleh cerita pendekatan mengenai apa yang kami tim farmasi duyung sedang buat dan jika tuan puan rasa benda ni bermanfaat boleh apply dekat syarikat masing-masing okey so yang pertama yang pertama saya rasa semasa PKP ni leader leader sama ada founder ataupun key leader dia memainkan peranan yang penting eh first kali leader ataupun founder syarikat dia sendiri kena kawal diri dia ah ha, okey jangan aa, rasa panik yang sampai main biola berhari-hari please bila leader ataupun founder ni tak apa Uh, tak kuat, panik melampau, dia sendiri dah tak boleh nak buat fikir, nak nak fikir. Ha, uh, bila berlaku macam tu, orang kata bila ketua macam tu, kita bimbang apa kita bimbang uh, anak buah pun akan terkesan lah. So first kali ialah yang saya nampak ialah peran, peranan leader tu sendiri supaya dia tidak panik, dan dia sendiri kena urus diri dia supaya sentiasa bersikap positif lah. InsyaAllah semasa PKP ni orang kata ada jalan lagi especially kepada essential business macam farmasi, macam kesihatan yang dibenarkan untuk berniaga. Aa, teruskan Aa, dan dia juga kena bagi kata-kata semangat dekat tim. Yang kedua dan juga uh, sentiasa guide ataupun monitor team yang berada di bawahnya. Okey, saya suka nak share uh, macam mana uh, leader punya peranan ialah macam contoh yang ini saya dapat daripada saya punya masa meeting uh, dengan ni eh, dengan saya punya uh, team founder di mana uh, leader tu sifat-sifat yang perlu ada leader seperti uh, imam yang mengetuai semasa solat berjemaah di mana imam tu dia kena tahu siapakah berada di belakang dia. Contohnya imam tu sama ada dia tak boleh terlalu cepat ataupun terlalu lambat supaya apa supaya makmu yang dia berada di belakang dia tu tahu ataupun dapat mengikuti. Uh, inilah uh, macam mana uh, bacaan imam tu sendiri dan juga kita mengambil pendekatan mengenai Rasulullah SAW di mana uh, Rasulullah sendiri pernah uh, pernah mempercepatkan masa dia mengetuai jemaah dengan sebab apa sebab dia dengar masa tu ada uh, anak kecil menangis dia percepatkan bacaan-bacaan dalam surah dan semasa sembahyang sebab apa sebab dia tahu yang uh, ibu kepada anak tu uh, kalau dia lambat nanti anak tu akan kekal menangis lah. jadi dia percepat uh, Rafuan mempercepatkan uh, solat jemaah masa tu supaya apa supaya ibu tu dapat menguruskan anak dia yang menangis tu okey senang cerita uh, leader sangat penting uh, dalam masa PKP ni satu kena bagi semangat kena tidak dia sendiri tidak panik dan juga dia sendiri ada tahu di, uh, siapakah orang di bawah dia. Ah uh, tu yang pertamalah. Okey lepas tu uh, ciri yang kedua ialah kita leaders ni kena terapkan semangat kerja berpasukan lah. Okey kerja berpasukan bermaksud dekat sinilah uh, pentingnya uh, orang kata senang cerita waktu PKP ni especially macam farmasi kesihatan ni kita menerima pelanggan yang berganda termasuk walk in dan juga uh, online di mana pertanyaan secara walk in online uh, daripada uh, whatsapp uh, masuk daripada facebook uh, message pun masuk dekat sinilah pentingnya uh, kita kena, leader kena terapkan kepada anak buah ni supaya memperkemaskan uh, customer service layanan terhadap perkhidmatan kepada pelanggan tu okey so saya mengambil pendekatan contohnya macam customer service uh, walk in. Walk in bermaksud leader tu sendiri kena selalu ingatkan kepada tim dia supaya first kali uh, kena jangan orang uh, kata jangan tunjuk emosi marahlah kepada walaupun memang penat tapi uh, cuba memberi perkhidmatan yang sebaiknya lah kepada pelanggan walk in dan juga uh, jika menerima Mesej-mesej ataupun uh, daripada kumpulan uh, daripada message daripada Facebook, daripada Instagram supaya menjawab uh, pertanyaan tu dalam keadaan yang baiklah dan jangan menunjukkan emosi yang tidak stabil. Sebab apa? Sebab uh, dekat sinilah pelanggan kita sama ada pelanggan online ataupun offline menilai sejauh manakah perkhidmatan yang kita se tawarkan okay? Uh, sebab saya percaya sekarang ni bukannya zaman uh, kita nak dapatkan sale dengan cara buang-buang harga je uh, yang poin yang saya nak cerita kat sini ialah mengenai perkhidmatan pelanggan yang cemerlang uh, so senang cerita leader kena sentiasa ingatkan kepada tim dia supaya terapkan semasa PKP eh, terapkan macam mana kita nak bagi perkhidmatan yang cemerlang kepada pelanggan walk-in iaitu offline ataupun pelanggan online. Okey, macam kami kami um, dekat walk-in bermaksud kami menerima pelanggan dan untuk online kami menerima setiap hari eh WhatsApp daripada pelanggan daripada message uh, dekat Facebook, dekat Instagram, dekat apa tu uh, kita ada 5 channel yang kita cover untuk online eh iaitu dekat Facebook Farmasi Duyung, Instagram Farmasi Duyung, YouTube uh, Farmasi Duyung, LinkedIn dan juga Twitter. Ha uh, so tuan-tuan boleh tengok kalau dekat media sosial kita ada 5 channel ni. Uh, boleh boleh nak dapatkan info dan juga nak buat pertanyaan kepada kami. Okey? So, uh, senang cerita, uh, masa ni lah, semasa PKP ni lah kita kena sama-sama belajar macam mana nak perkemaskan kita punya perkhidmatan uh, pelanggan kepada pelanggan lah dan juga kena kawal emosi juga uh, semasa kita memberi perkhidmatan kepada pelanggan, okay? So, uh, saya rasa uh, dan juga uh, yang ketiganya ialah... Uh, apa tu tim ataupun leader juga kena ambil pasti apakah perubahan-perubahan yang perlu dibuat uh, especially semasa PKP ni. Contohnya macam kami wujudnya delivery service sebab apa? Sebab kami ingin membantu pelanggan-pelanggan uh, kami untuk mendapatkan ubat tetapi uh, tak nak keluar rumah. Jadi kami berkolaborasi dengan seorang abang rider ni di mana kami uh, apa membuat Bila pelanggan membuat Pesanan ubat-ubatan Ataupun suplemen Kita bagi konsultasi semua Dan penghantaran itu Akan diuruskan oleh Seorang Apa Delivery man Okey Jadi senang cerita Semasa PKP ni Macam mana kita nak Kita kena belajar Untuk menyesuaikanlah Keadaan semasa PKP Itu satu Dan peranan leader Untuk sentiasa Menaikkan semangat Dia sendiri jangan down Dan juga peranan Tim juga Kena bekerjasama Okey So, saya rasa itu saja saya nak share tips yang sedikit ini mengenai bagaimana nak kekalkan momentum bekerja. Momentum tim ni semasa PKP ni. Supaya apa? Supaya semua tim seronok bekerja, tidak panik. Dan juga dapat menjalani kehidupan uh, seperti biasa lah. Dan uh, di samping itu juga, suka saya nak share dekat uh, hari ini juga. Petang ni insyaAllah, saya akan membuat satu lagi perkongsian secara live dekat grup Facebook Duyung diabetes terkawal bertajuk kenapa kuku muda rapuh pada pukul 4 petang ni. So, pada sahabat yang sempat uh, apa, ataupun ada berkelapangan boleh tengok dekat type sahaja uh, Facebook group Duyung diabetes terkawal. InsyaAllah pada pukul 4 petang ni kita jumpa lagi sekali secara live iaitu perkongsian ilmu bertajuk kenapa kuku muda rapuh. Aa, pada pukul 4 petang. okay? Saya rasa itu saja saya nak share uh, pada tengah hari ini. Saya harap perkongsian saya yang sedikit ini dapat memberi manfaat dan saya doakan sahabat-sahabat dekat luar sana sihat, selamat. Siapa yang diberi cuti itu manfaatkanlah cuti sebaiknya dan siapa yang sedang bekerja, especially kepada frontliner. Terima kasih banyak. Kami juga sangat apa menghargai menghargai pengorbanan tuan-puan eh? especially kepada pihak KKM kepada pihak frontliner, ATM, pihak polis yang tidak jemu-jemu eh, membantu dan bertugas membenteng dan juga mengelakkan daripada wabak COVID-19 ini menularkan. Okey, so kita ucapkan terima kasih banyak. Kita bagi like dan love kepada mereka. Hanya Allah saja yang dapat membalas orang kata pengorbanan, mereka. Okey, so itu saja saya selesai nak share pada tengah hari ini. Ingat, insyaAllah kita jumpa pada petang ni pukul 4 petang di dalam Facebook group Duyung Diabetes Terkawal di mana tajuk yang saya akan kupas pada petang ini ialah Kenapa Kuku Muda Rapuh Dekat Duyung Diabetes Terkawal So siapa yang belum join, sila join okay? InsyaAllah kita jumpa pada petang ini uh, Itu saja saya nak share Jika ada sebarang pertanyaan, uh, tuan tuan-puan boleh komen di bawah. Nanti saya akan share lagi banyak-banyak info berkaitan dengan kesihatan, berkaitan dengan tip-tip usahawan supaya apa? Supaya kita mendapat manfaat bersama. InsyaAllah. Okey, itu sahaja daripada saya. Ingat, anda sehat. Kami gembira. Assalamualaikum.